TV KPM. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Ha, anda mesti nak tahu kan? Siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Apa kata, jom kita saksikan profil guru kita. Kita ada di studio bersama dengan Cikgu Arzana. Apa khabar, Cikgu? Baik, Aiman. Tapi nama glamour nak panggil apa, Cikgu? Boleh panggil saya Cikgu Zana je. Cikgu Zana. Okey, yeah. Cikgu Zana. Sebelum kita nak cerita pasal pokok yang ada atas meja kita, Cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Boleh, Cikgu? Okey, baik. Okey, silakan, Cikgu. Kita kenakan cecair pembasmi kuman. Cikgu, saya ada pantun, Cikgu. Ya. Yeah. Bunga meloh, bunga kemboja. Apakah nama pokok ini, Cikgu okay, Zana? Okey, bagus. Sebenarnya Aiman dah okay. Sebut dan nama dia tadi. Ha. Nama dia ialah pokok kemboja. Oh, pokok kemboja. Yeah. Okey, cikgu. Apa? Biasa, cikgu, saya tengok pokok ni biasa ada dekat rumah-rumah orang jadi perhiasan, yeah, kan? Ya, betul. Dan saya ada jumpa juga pokok ni dekat nursery, cikgu. Apa beza kedua-dua tempat ni, cikgu? Okey, Aiman, sebenarnya pokok hias apa pokok ni kalau dia letakkan di rumah, okay, itu dia jadikan sebagai hiasan landscape lah. Mm-hmm. Okey. Kemudian kalau dia berada di nursery, itu adalah untuk dijual. Itulah fungsi dia. Apa kaitan dia dengan subjek kita hari ni, cikgu? Jadi hari ni kita akan belajar berkenaan dengan MPV landscape dan nursery. Ni cikgu bawa pokok ni kat sini, cikgu. Sebenarnya untuk siapa ni? Dengar kata Aiman suka berkebun. Betul, cikgu. Kan? Jadi nanti bolehlah saya bagi kepada Aiman. Betul, cikgu. Okey. Jadi nanti murid-murid kat luar sana mesti jealous tau sebab saya dapat pokok hari ini. Apa kata, cikgu? Kita nak dengar juga apa pandangan murid-murid tentang subjek kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Alif Nazrin bin Muhammad Alim, calon SPM 2021. Saya bersekolah di SMK Subang, Shah Alam, Selangor. Mata pelajaran yang saya minati ialah landscape dan nursery. Saya masuk landscape dan nursery ni kerana saya suka membuat kerja-kerja amali dan harapan saya SPM yang akan datang adalah cuba yang terbaik dan buktikan saya boleh. Saya Syed Nabi Azman bin Syed Azman dari SMK Subang, mengambil mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery. Saya berminat dalam pelajaran ini kerana ingin mencuba sesuatu yang baharu dan mencabar. Dan harapan saya dalam SPM 2021 nanti akan mendapat keputusan yang cemerlang dan ingin membanggakan ibu bapa saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Siti Alnafisa binti Samsudin dari SMP Subah, mengambil mata pelajaran MPV Landscape dan Nursery. Saya berminat dalam mata pelajaran ini kerana saya sangat suka dengan kerja-kerja amali yang melibatkan alam semula jadi dan saya harap dalam SPM 2021 saya dapat membuat dengan sehabis baik. Okey, kita bersama kembali dalam Road to Success SPM 2021. Murid-murid kita, cikgu, dia suka ambil subjek ni sebab apa, cikgu? Sebab dia ada praktikal dia. Ya, kena betul. Mencangkul, kena tanam pokok. Yang paling best sekali, cikgu, sebab boleh main dengan bunga, cikgu. Alright. Ya, tapi, betul, cikgu, kita ada bunga yang akan bersama dengan kita pada hari ini, cikgu. Iaitu murid-murid kita lah, kan? Adakah anda dah bersedia dah bersama dengan kita? Jom kita nak berkenalan dengan murid-murid kita pada hari ini. Kan saya dah kata, cikgu, ada tiga bunga dekat sini. Yeah. Tapi ada tiga kumbang juga, cikgu. Okey, baik. Tapi sebelum tu, cikgu, kita nak berkenalan dengan murid-murid kita pada hari ini. Apa kata, cikgu, untuk permulaannya kita nak berkenalan dengan Hanim. Boleh kenalkan diri tak, Hanim?
Ha, adakah Hanim? Okey, sila. Assalamualaikum, nama saya Hanim Natasha binti Ahmad Nurin dari SMK Subang. Alright, dan seterusnya kita ada Fitri Azwa. Silakan. Assalamualaikum, nama saya Fitri Azwa, sekolah di SMK Subang. Okey, terima kasih. Dan seterusnya cikgu, kita ada Amri. Silakan Amri. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Abdul Fitri, sekolah di SMK Subang. Okey, kita nak pergi pula kepada Arif. Silakan Arif. Wafi nama dia. Ha, Wafi. Biasa panggil Wafi. Ha, okey. Rambut dia bukan main lagi ya, Wafi. Assalamualaikum. Nama saya Arif Al-Wafi dari sekolah SMK Subang. Ha, maklumlah cikgu belajar pada rumah cikgu. Rambut pun dah macam Ultraman lah. Okey. Seterusnya kita ada Natasha. Silakan Natasha. Assalamualaikum. Saya Natasha Sofia dari SMK Subang. Okey, last sekali kita ada Hafizul. Silakan Hafizul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fizul bin Muhammad Syarif dari SMK Subang. Okey, terima kasih kepada murid-murid yang menyertai kita pada hari ini. Dah pakai kasut boot dah. Ha, sebab biasa nak masuk ke boot, kena pakai boot dulu cikgu. Ya, betul. Untuk buat amali. Tapi sebelum jom nak pakai boot tu cikgu, kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SBM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Saya Noh Sinindah binti Usman, ibu kepada Mama Akib bin Mama Ibuan, kata 5 landscape, pelajar SPM 2021 dari Sekolah Menengah Kebangsaan Subang. Akil, Mama ingin mengucapkan selamat menduduki kursus SPM 2021 nanti. Mak Akil, teruskan berusaha, teruskan berdoa, solat hajat, banyakkan berselawat dan terus berusaha. Semoga Akil berjaya. Air pasang pagi, surut pukul 5, Nyonya bangun pagi, siram pokok bunga melur, tanam tepi pantai, itik bertelur, ayam menetas. Ah, tu cikgu. Sebab ada pokok kat depan ni cikgu, kena siram. Okey cikgu, jadi kita dah bersama dah dengan murid-murid kita pada hari ini untuk bersama kita dalam subjek landscape dan nursery. Okey, tapi nampak tengok muka-muka masing-masing ni macam bunga lah cikgu. Ah, nampak semangat nak bersama dengan kita pada hari ini. Murid-murid kita dah bersedia ke? Kalau bersedia, kena buat macam bunga sikit. Ah, bunga love. Boleh? Boleh tak? Bagi pilih love sikit tak? Okey, boleh? Bagilah sikit tanda semangat. Ah, sebab cikgu kita datang jauh-jauh ni nak mengajar kita hari ini. Alright. Okey, cikgu. Tanpa buang masa lagi, cikgu. Ah, kita nak belajar subjek kita pada hari ini. Landscape dan nursery. Silakan, cikgu. Okay, terima kasih Aiman. Hari ini cikgu Puan Arzana akan mengajar tentang mata pelajaran landscape dan nursery ya. Okey, mata pelajaran MPW landscape dan nursery, kod kertas ialah 7301. Okey, dalam mata pelajaran MPW landscape dan nursery ini ada 7 modul yang pelajar akan pelajari ya. Kalau kita lihat dekat sini modul 1, 2, 3, 4, 5 dan 6 hingga modul 7 lah. Okey. Kenapa Aiman modul 2, 3, 4, 5 dan 6 ni berada dalam kotak yang berwarna oren? Ah, saya rasa cikgu yang ni mungkin benda yang baru yang kita akan belajar. Betul cikgu? Sebenarnya, okey, untuk pengetahuan pelajar jugalah. Okey, pelajar di studio dan juga pelajar di rumah. Okey. Kenapa cikgu letakkan dia di dalam kotak yang berwarna oren? Sebab supaya pelajar tahu modul 2, 3, 4, 5 dan 6 ni modul yang pelajar buat pentaksiran. Ada amali. Oh, ada amali dia. Ya. Okay, jadi modul 1 dan modul 7 ni tak ada amali. Ya, pelajar kena kuasai, kena faham betul-betul modul 1 dan modul 7. Okey. Seterusnya kita lihat format instrumen pentaksiran KSSM bagi SPM 2021. Dalam MPW landscape dan nursery ni ada 2 kertas lah. Okey, kertas yang pertama berbentuk ujian bertulis. Pelajar perlu jawab semua soalan.
Okey. Soalan terbahagi kepada dua bahagian, iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey, bahagian A ada 15 soalan. Okey, menyumbang sebanyak 60 markah. Bahagian B pula ada 4 soalan, menyumbang sebanyak 40 markah. Jadi bahagian B tu 4 soalan 40 markah, maknanya satu soalan berapa markah? Banyak 10 juga cikgu. 10 markah. Ah, 10 markah. Ya, betul. Kan? Jadi tempoh masa menjawab 2 jam. Jadi apa ni, dicadangkan pelajar menjawab bahagian A 45 minit dan bahagian B 75 minit. Lebihkan dekat bahagian B tu, sebab bahagian B tu soalan dia soalan pelajar kena fikir, kena jawab, kena tulis jawapan dia. Okey. Kemudian kertas 2 pula adalah bentuk pentaksiran kompetensi. Ini yang dikatakan kerja khusus yang apa tu, modul 2 hingga modul 6 tadi yang pelajar kena buat amali. Ada 10 modul pentaksiran. Satu modul pentaksiran tu ada 100 markah. Okey, jadi semasa di tingkatan 4, pelajar akan membuat 5 modul pentaksiran. Dan semasa di tingkatan 5, pelajar akan membuat 5 modul pentaksiran. Okey, amali ini menyumbang sebanyak 60% dalam SPM. Manakala kertas ujian bertulis menyumbang sebanyak 40% dalam SPM nanti. Okey. Okey, seterusnya, hari ini cikgu akan masuk modul 1. Okey, pelajar dah belajar dah. Okey, pelajar yang ada dengan cikgu ni adalah pelajar-pelajar tingkatan 5 sekarang. Okey, jadi pelajar telah belajar modul 1 ni semasa mereka di tingkatan 4 dulu. Okey, mereka belajar pada awal tahun lepas. Jadi kita nak ulang kaji baliklah sama ada pelajar ingat lagi tak modul 1. Okey, modul 1 adalah pengenalan kepada landscape dan nursery. Okey, dalam modul 1 ni ada 3 standard kandungan yang penting. Okey, yang perlu yang murid akan belajar. Okey, kalau kita tengok dekat sini gambar. Ni gambar apa? Apa gambar taman? Gambar taman ataupun kita panggil landscape lah. Oh. Okey, jadi standard kandungan 1.1 ialah pengenalan kepada landscape. Okey, ini gambar apa ni? Ini nampak macam nursery cikgu. Ya, betul. Ada banyak anak-anak pokok. Jadi ini adalah berkaitan dengan pengenalan kepada nursery. Okey, yang ni gambar apa ni? Nampak macam untuk keselamatan. Ya, betul. Diutamakan. Ya, sebab apa? Pelajar perlu belajar tentang amalan keselamatan di nursery dan di tapak landscape. Maksudnya main pokok pun bahaya juga cikgu. Ya, betul. Sebab boleh banyak ada apa macam-macam jenis kemalangan yang boleh berlaku. Okey, di nursery dan juga di tapak landscape lah. Okey, untuk standard pembelajaran ataupun objektif bagi setiap isi kandungan tu, kita tengok dekat sini. Okey, standard kandungan 1.1 ada 1 2 3 4 5 6 7 dan 8. Ada 8 objektif yang pelajar perlu kuasai. Okey, di sini cikgu ringkaskan secara bentuk poin. Jadi kita akan sama-samalah buat ulang kaji dengan pelajar untuk standard kandungan 1.1 pengenalan kepada landscape. Tengok gambar ni cantik tak? Cantik cikgu. Apa yang ada? Ada pokok-pokok bunga cikgu. Ya, betul. Lagi? Dan ada kolam. Kolam ikan saya rasa cikgu. Ya, lagi? Lagi? Kemudian saya tengok cikgu, di sekitarnya tu ada bangunan-bangunan yang cantik cikgu. Ya, betul. Ini adalah berkaitan dengan landscape itu sendiri. Okey, jadi kita lihat dulu. Okey, landscape. Jadi pelajar perlu tahu apa maksud landscape. Nanti kita tanya pelajar selepas ni. Kita tengok dulu apa lagi yang penting. Dekat sini pelajar perlu tahu jenis-jenis tumbuhan yang ada dekat sini. Pelajar mesti tahu ni pokok apa, ni pokok apa, ni pokok apa. Okey. Kemudian pelajar perlu tahu apakah istilah pelanskapan. Okey, berbeza dengan landscape. Okey, pelanskapan. Okey, kemudian dalam landscape ni pelajar perlu tahu apakah peluang kerjaya yang berkaitan dengan industri landscape. Kemudian pelajar juga perlu tahu apakah agensi yang terlibat dalam industri landscape. Okey, berkenaan dengan jenis tumbuhan pula, pelajar perlu tahu jenis tumbuhan tadi. Kemudian pelajar perlu juga kenal pasti rupa bentuk setiap tumbuhan. Okey, kemudian pelajar perlu kenal ciri-ciri setiap tumbuhan tadi. Okey, begitu juga pelajar perlu tahu fungsi fizikal dan estetika setiap tumbuhan. Kemudian contoh-contoh tumbuhan tadi. Okey. Okey, berkenaan dengan pelanskapan, pelajar perlu tahu apakah elemen landscape yang perlu ada dalam pelanskapan dan pelajar boleh memilih dan memberikan cadangan tumbuhan untuk sesuatu kawasan
pelanskapan. Mm-hmm. Okey, cikgu nak imbas kembali bersama pelajar. Okay. Cikgu nak tanya. Okey? Cikgu nak tanya pelajar cikgu ni, ingat lagi tak apakah maksud lanskap ni? Mm-hmm. Wafi boleh? Cikgu nak tanya Wafi lah. Baik, silakan Wafi. Boleh, cikgu. Wafi, boleh bagi tahu cikgu apakah maksud lanskap? Maksud lanskap ialah satu ekosistem yang meliputi alam semula jadi dan alam binaan. Okey, betul. Bagus, Wafi. Jadi, maknanya lanskap itu sendiri adalah berkaitan dengan alam semula jadi dan juga alam binaan. Hmm. Alam semula jadi itu inilah yang kita nampak, pokok-pokok semua tu kan. Alam binaan adalah semua struktur binaan yang dibina oleh manusia. Okey, Wafi lagi. Wafi lagi. Silakan, cikgu nak tanya, apa maksud pelanskapan? Jadi kita nak tengok beza tadi. Maksud lanskap dengan maksud pelanskapan. Maksud pelanskapan ialah proses yang melibatkan kegiatan merancang, mereka bentuk, melataknya dan menguruskan lanskap untuk tujuan rekreasi, keselesaan dan keselamatan okay, manusia. Okey, bagus Wafi. Jadi dekat sini kita dah boleh nampak beza dia kan? Lanskap tadi adalah kawasan tu sendiri dan pelanskapan ni adalah proses untuk mereka bentuk dan merancang menjadikan kawasan itu sebagai kawasan lanskap. Mm-hmm. Okey. Kalau tukang kebun kita sebut sebagai pelanskapan lah cikgu eh. Yang orang yang pekerja pelanskapan. Oh. Ya. Okey, sekejap lagi kita tengok. Okey, okay. Peluang kerjaya dalam industri lanskap. Cikgu nak tanya Hafizul. Hafizul, boleh beritahu cikgu tak? Okey. Boleh sebutkan apakah peluang-peluang kerjaya yang terlibat dalam industri lanskap? Arkitek landscape, mereka bentuk landscape, kontraktor lanskap. Ya. Okey, bagus. Bagus Hafizul. Jadi selain daripada tiga yang dia sebutkan tadi pun ada banyak lagi lah eh. Mereka bentuk lanskap semua, okey, nursery lanskap semua, okey. Kemudian kita lihat pula jenis tumbuhan lanskap. Okey, Amri. Amri, boleh sebutkan ada berapa jenis tumbuhan lanskap? Ada tiga. Boleh berikan cikgu apa nama jenis tumbuhan lanskap tu? Pokok palma, pokok naungan dengan pokok penutup bumi. Pokok penutup bumi. Ya, betul. Itu adalah tiga lah. Tapi sebenarnya pelajar dah belajar dulu ada 10 jenis. 10 jenis tumbuhan lanskap. Okey, rupa bentuk dia, pelajar kena tahu ciri dia. Fungsi fizikal dan estetika ni contohnya macam pokok rumput untuk apa ni? Menghalang hakisan. Okey, pokok utama ataupun pokok yang tinggi tu untuk sebagai teduhan dan sebagainya lah. Okey, kita pergi terus. Seterusnya, okay, standard pembelajaran yang kedua, pengenalan kepada nursery. Okay, kita tengok dekat sini ada 6 tambah dengan dekat sini sampai 10 objektif yang pelajar perlu kuasai untuk standard kandungan yang kedua. Okay, jadi kita tengok dekat sini poin yang penting. Okay, nursery. Pelajar perlu tahu apakah maksud nursery. Okay, ada berapa jenis perusahaan nursery? Kemudian apakah peluang kerjaya yang terlibat dalam industri nursery dan juga apakah agensi yang terlibat dalam industri nursery? Okey, kemudian struktur asas dalam nursery. Ada berapa struktur asas dalam nursery pelajar perlu tahu? Okey, kemudian apa fungsi struktur asas dalam nursery tadi? Apakah faktor pemilihan tapak untuk membina sesebuah nursery? Okey, kemudian pelajar perlu merekodkan struktur yang sedia ada di nursery itu. Okey, kemudian pelajar perlu memberikan idea untuk menyusun atau semula nursery tadi. Okey, rumah tumbuhan adalah merupakan salah satu daripada struktur asas dalam nursery. Rumah tumbuhan yang paling penting sekali dalam sesebuah nursery. Jadi, pelajar perlu tahu apakah faktor pembinaan untuk membina sesebuah rumah tumbuhan. Okey, dan juga apakah kelebihan dan juga kelemahan bagi rumah tumbuhan yang sedia ada. Dan kemudian pelajar boleh memberikan cadangan untuk membuat penambahbaikan bagi rumah tumbuhan tadi. Rumah tumbuhan ni maknanya seperti kita buat jaring-jaring di atas cikgu ya, untuk betul. Menghalang cahaya masuk ke macam mana? Ya, rumah tumbuhan ni untuk kita letakkan anak-anak pokok yang baru hidup tadilah sebelum kita jual.
di nursery kan. Okey. Seterusnya kita tengok susun atur struktur asas dalam nursery ni ada beberapa jenis. Kita tengok yang pertama. Dekat nursery kan kita tengok jalan masuk dekat sini. Terus pergi ke store, pergi ke pejabat, rumah pemasuan, rumah pembiakan, rumah tumbuhan, ruang jualan dan juga pintu keluar. Ah. Ha, jadi kalau macam ni nama dia adalah susun atur berbentuk secara lurus. Lurus. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, kalau macam ni, jalan masuk dekat sini. Okey, terus ke pejabat. Kemudian dia boleh pergi ke store. Okey, rumah pemasuan, rumah pembiakan, rumah tumbuhan, rumah pengerasan, ruang jualan. Kemudian keluar ke pejabat semula untuk keluar. Okey, kalau kita tengok bentuk dia melengkung kan? Ha, jadi ini kita panggil agak-agaknya apa? Secara bulatan je kok. Bulat, hampirlah. Melengkung. Ya, betul. Secara melengkung. Okey, okay, kita tengok seterusnya. Satu lagi. Okey. Ini kita nampak dekat sini jalan masuk dan jalan keluar dia sama. Kemudian dia boleh pergi ke mana-mana je. Okey. Kenapa? Sebab semua struktur asas ni disusun secara sekelompok. Satu tempat. Jadi agaknya apa nama dia? Saya cuba je, Goh. Ya. Secara kelompok je, Goh. Hampir juga tu. Hampir juga. Jawapan dia ialah berpusat. Secara berpusat. Okey. Baik. Ini susun atur nursery. Ya, susun atur nursery. Sebab dia main peranan juga juga bila kita pergi nursery ni kan. Nampak cantik susunannya sebagainya. Kita pun minat nak beli cikgu eh. Ya, betul. Okey, baik cikgu. Apa kata kita berehat seketika cikgu? Boleh. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum, saya Suzilawati, mama kepada Arif Al-Wafi bin Zizi Amri, pelajar Tingkatan 5 Landscape SMK Subang. Untuk Wafi, selamat duduki peperiksaan SPM pada tahun ini. Semoga tenang menjawab segala soalan peperiksaan. Mama doakan Wafi berjaya di dunia dan di akhirat. Jadi anak yang soleh, anak yang tidak tinggalkan solat. Perbanyakkan berdoa, perbanyakkan memohon pada Allah. Saya doakan juga untuk seluruh pelajar SMK Subang yang menduduki peperiksaan SPM tahun ini, semoga maju jaya. Amin. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Ah, Wafi, dengar tu. Mak cakap banyak lebar tadi. Kalau tak dengar juga, piat je telinga cikgu Wafi ni kan. Tapi Wafi ni nampak gaya macam budak baik cikgu kan? Ya, baik. Tapi semua cikgu, pelajar-pelajar saya baik. Oh, semua baik-baik cikgu. Baik, saya nak tanya kepada Amri lah cikgu. Amri, belakang tu pokok apa Amri? Ya. Ha? Pokok apa tu belakang tu? Nampak pokok kecil-kecil tu. Oh, minat kaktus eh. Macam kaktus je nampak belakang tu. Kaktus. Saya nak tanya juga kepada Fitri Azwa. Fitri Azwa, kat rumah awak ada pokok ke? Ada? Ada, banyak. Okey, selamat ada pokok. Kalau tak ada pokok pun cikgu, tak payah pokok pun tak apa. Dia pun dah macam pokok. Okey cikgu. Alright, boleh kita teruskan. Kita nak kena belajar dulu cikgu. Ya, betul. Okey, boleh kita teruskan pembelajaran kita cikgu? Okey, kita sambung ya. Silakan. Kita sambung standard pembelajaran yang ketiga, iaitu amalan keselamatan di nursery dan tapak landscape. Dalam standard kandungan ini ada 5, okey? 5 objektif yang pelajar perlu kuasailah. Okey, kita tengok poin dia. Kalau dekat sini gambar ni pun okey, boleh nampak kan? Ini apa benda semua ni? Nampak ini semua perkakas sebelum kita nak masuk kebun ni cikgu. Ya, ini adalah pakaian-pakaian keselamatan lah. Macam ni alat apa ni? Alat pemadam kebakaran cikgu. Ya, ini adalah alat pemadam kebakaran. Ini apa? Yang tu tak pastilah cikgu. Ini macam tanda awas, ini tanda awas. Tanda larangan ya. Jadi tanda keselamatan. Okey, macam ni ada tanda keselamatan ni ada 5 jenis. Okey, kalau dekat sini kita nampak tanda berpalang. Maknanya tak boleh lah cikgu eh. Ya, tanda larangan Ini tanda biru. Warna biru ni maknanya perlu diikuti. Oh. Perlu dipatuhi. Okey, ini adalah tanda bahaya. Merbahaya. Merbahaya. Ini hijau, tanda keselamatan. Okey, kemudian ini fire ni maknanya tanda kebakaran. Okey. Jadi kita pelajar perlu tahulah apakah jenis kemalangan yang biasa berlaku di nursery, apakah alat-alat pelindungan keselamatan dan kegunaannya. Contohnya tadi, apa tadi? Pemadam kebakaran tadi cikgu. Ya, betul. Okey, itu adalah satu daripada alat pelindungan keselamatan. Okey, kemudian kita tengok tanda keselamatan. Yang inilah yang kita dah tengok tadi kan. Ada berapa jenis tadi?
Oh, ya, saya rasa ada 12 cikgu. Betul? yang utama tadi. Oh, ada 4 cikgu. Ada berapa? Ada 4 tanda cikgu. 5. 5. 1, 2, 3, 4. Lah, patut dia terlima cikgu. Saya tak perasan. Okey. Kemudian kita tengok apakah punca berlaku kemalangan dan cara mencegahnya. Mm-hmm. Kemudian kita tengok apakah tindakan yang perlu diambil. Jadi inilah objektif yang pelajar perlu kuasai. Mm. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan contoh. Oh, untuk right. Okey, tak sabar nak tanya kan? Betul juga, tak sabar kita nak jawab soalan. Okey, jadi untuk modul 1 ni kebanyakannya keluar dalam soalan bahagian B. Okey, bentuk soalan sama ada select ataupun supply. Sama ada pelajar boleh apa ni jawapan akan diberi, pelajar pilih dan jawab ataupun pelajar perlu berikan jawapan sendiri. Okey, kita tengok dulu contoh yang pertama. Okey, tuliskan istilah bagi pernyataan definisi berikut pada ruang jawapan. Jadi dekat sini dia dah bagi definisi, pelajar perlu tuliskan istilah. Tuliskan. Jadi jawapan tidak diberi. Tapi kalau kita tengok dekat sini, definisi kan? Yang pertama, proses merancang, mereka bentuk, melaksana dan menguruskan lanskap. Okay, rasanya cikgu. Aiman pun boleh jawab. Betul cikgu, tapi ada murid kita nak jawab cikgu. Boleh okay. Kita bagi peluang sikit? Boleh, bagi peluang okay. Kepada silakan. Siapa ni? Natasha. Natasha. Natasha boleh jawab? Boleh bacakan definisi dan cuba tentukan istilah. Boleh. Okey, silakan. Proses merancang, mereka bentuk, melaksana dan menggunakan landscape. Pelengkis span. Okay. Ya, betul. Pandai ya, Natasha. Lagi betul yang kedua? Juga. Seterusnya? Okay. Yang kedua, Hafizul. Hafizul nak cuba pula ke? Tak apa, Natasha habiskan. Hafizul habiskan. Habiskan. Okey, Natasha lain. Habiskan. Nanti kita bagi soalan lain dekat Hafizul. Ya, betul. Tempat menghasilkan anak benih pokok sebelum ditanam atau dipasarkan. Nursery. Ya, betul. Jawapan dia nursery. Okey. Seterusnya? Silakan. Ketiga, jawapan dia landscape. Betul. Okay, jadi kalau kita tengok dekat sini, satu ekosistem yang meliputi alam semula jadi dan alam binaan. Jadi berapa markah ni cikgu? Ini 3 markah. Jadi senang je nak dapat markah kalau pelajar betul-betul faham objektif yang telah dinyatakan tadilah. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Nyatakan 3 peluang kerjaya dalam industri apa? Industri landscape. Okey. Industri landscape cikgu. Ya, industri landscape. Boleh saya cuba cikgu? Boleh sebab Aiman. Sebab saya pun daripada tadi lagi tak sabar nak jawab soalan cikgu. Ya, betul Aiman, boleh cuba. Okey cikgu, pertama sekali orang kata bukan setakat tukang kebun cikgu eh. Ya, betul. Dia ni first sekali boleh jadi arkitek landscape. Pandai Aiman. Betul cikgu. Jawapan yang tepat. Okey, saya ambil siap-siap satu markah. Yang kedua, mereka bentuk landscape. Ya, pandai Aiman. Betul jawapan dia. Baik. Dua. Satu lagi. Dan yang ketiga, kontraktor landscape cikgu. Okey, bagus Aiman. Dapat 3 markah dah. Nanti boleh ambil SPM ya. Okey. Jadi cikgu, maknanya kita bukan nampak benda ni setakat tukang kebun semata-mata cikgu. Ya, betul. Tapi kerjayanya hebat jugalah cikgu. Betul. Okey, seterusnya. Seterusnya kita tengok contoh yang ketiga. Okey, pelajar perlu menulis. Tuliskan juga arahan dia, tuliskan. Nama penuh nama penuh agensi yang terlibat dalam industri landscape. Dekat sini dia dah bagi simbol. Bila dia dah bagi simbol macam ni, pelajar dah boleh nampak dah tulisan yang ada dekat sini. Okey? Jadi senanglah pelajar nak jawab kan? Okey, boleh tak? Cikgu nak tanya siapa tadi? Hafizul kan? Hafizul sampai Hafizul. Terbalik-balik gambar dia. Boleh tak Hafizul jawab ni? Okey, silakan. Apa yang pertama? Simbol apa? Okey, tak apa cikgu. Dia tengah sengit tu cikgu. Tapi dia boleh jawab lagi. Silakan Hafizul. Okey, boleh Hafizul? Silakan. Okey, boleh onkan mikrofon tu? Okey, boleh Hafizul? Okey, tak apa. Mungkin ada rakan yang boleh bantu. Siapa nak bantu? Hanim ke nak bantu? Hanim Natasha. Silakan, boleh bantu tak? Tak apa, nanti kita nak betulkan balik audio Hafizul. Sementara tu, kita nak minta bantuan Hanim. Hanim boleh bantu? Hanim boleh cuba jawab. Okey, silakan. Yang pertama, Institut Tanah dan Ukur Negara. Okey, okay, macam mana bunyinya tu? Instun. Instun. Jadi singkatan daripada Institut Tanah dan Ukur Negara. Okey.
Yang kedua? Yang kedua? Silakan. Institut Arkitek Landscape Malaysia. Alright. Okey, kalau kita tengok dekat sini ILAM, simbol ni pelajar selalunya dia akan ingatlah ini adalah simbol bagi ILAM. ILAM adalah singkatan bagi Institut Arkitek Landscape Malaysia. Okey, okay. Lagi yang terakhir tu? Jabatan Perancangan Bandar dan Desa. Okey, jadi dekat sini dah memang kita nampak kan JBPD, singkatan bagi Jabatan Perancangan Bandar dan Desa. Jadi dapatlah tiga markah. Okey, seterusnya. Kita tengok contoh yang keempat. Nyatakan dua agensi yang terlibat dalam industri nursery pula. Kan, tadi industri landscape, sekarang industri nursery. Cikgu nak Azwa jawab? Boleh? Boleh. Okey, cuba jawab. Okay, dua agensi yang terlibat dalam industri nursery, pertama Felda, Feltra, Prisda, yang kedua BPD, Lada, LGM, Ketah, MPOB, Kelapa Sawit. Okey, sebenarnya kan nursery ni sebab dia berkaitan dengan anak pokok. Jadi Jabatan Pertanian, agensi-agensi yang terlibat ya. Farma, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan. Okey, bagus Azwa tadi jawab betul. Selain daripada tu Mardi, Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian. Okey, ha, tadi Felda, Felkra, Risda. Okey, dan juga MPB. MPB ni singkatan daripada Lembaga Lada Malaysia. LGM, Lembaga Getah Malaysia. MPOB, Lembaga Kelapa Sawit Malaysia. Okey. Dua markah untuk soalan contoh empat. Terima kasih ya Azwa. Okey, terima kasih. Okey, kita tengok contoh yang kelima pula. Okey, sama juga. Masih lagi pelajar kena tuliskan. Okey, tuliskan berkenaan dengan jenis perusahaan nursery. Okey. Okey. Kita nak minta bantuan murid kita ke cikgu? Yeah. Boleh? Okey. Boleh. Siapa lagi yang belum siapa tadi? Siapa lagi nak cuba ni? Amri ke nak cuba? Okey. Boleh Amri. Boleh. Silakan. Dia menyediakan perkhidmatan mendapatkan pelan. Dekatkan mikrofon tu. Okey. Kawasan landscape. Jawapan dia nursery landscape. Ya, okey. Sebab jenis perusahaan ni ada tiga. Jadi yang pertama ni macam Amri cakap tadi, kita highlightkan keyword dia perkhidmatan. Jadi jawapan dia apa tadi? Nursery landscape. Ya, betul. Nursery landscape. Okey, yang kedua? Dua, menghasilkan dan memasarkan tanaman hiasan dan bahan pertanian secara kecil-kecilan. Jawapan dia nursery runcit. Ya, betul. Sebab keyword dekat sini kecil-kecilan. Kecil-kecilan. Jadi runcit lah. Ya, betul. Jadi nama dia adalah nursery runcit. Okey, seterusnya yang ketiga? Menyertai dan menyemai dan membesarkan tanaman hiasan secara kepada kontrak lantap. Jawapan dia nursery borong. Ya, betul. Jadi dekat sini dia punya keyword dia secara pukal. Jadi maknanya secara borong lah, nursery borong nama dia. Okey, jadi dekat sini pun pelajar dapatlah 3 markah. Okey. Seterusnya kita lihat pula contoh yang ke-6. Okey, masih lagi pelajar kena tuliskan. Okey, berkenaan dengan apa? Jenis tumbuhan landskap. Jadi cikgu dah bagi tahu tadi ada 10 jenis tumbuhan landskap yang pelajar perlu pelajari. Jadi dekat sini tadi kan pelajar kena kuasai apa dia ciri-ciri tumbuhan landskap. Jadi dekat sini bila dia bagi ciri ni, boleh tak pelajar bagi apa jenis dia? Okey. Boleh tak kita nak tanya siapa tadi yang belum lagi? Okey, Hafizul. Boleh cuba Hafizul? Hafizul tadi. Boleh. Silakan. Berbatang tunggal dan diakhiri dengan sejambat daun, pokok palma. Okey, betul. Seterusnya? Menjalar dan menutup permukaan bumi, tanaman penutup bumi. Okey, betul. Tanaman penutup bumi. Tinggi melebihi 15 cm dan berkanopi padat, pokok utama. Okey, betul. Pokok utama. Mempunyai rongga udara di dalam batang atau akar supaya boleh terapung. Tanaman akuatik. Okey, tanaman akuatik.
Okey. Okay. Terima kasih. Ada 4 markah kita dekat sini. Kita berikan 4 markah kepada Hafizul. Okey, cikgu. Sebelum kita nak teruskan lagi dengan soalan-soalan berikutnya, cikgu. Kita berehat seketika? Boleh. Okey, baik cikgu. Sebab saya tengok tadi bunga saya ni dia nak kembang lagi cikgu. Kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Nordin, Bimbali Zaman. Bapa kepada Hanim Natasha yang akan menduduki perusahaan SPM tahun 2021. Dia mengambil MPV Landscape dan Industri di SMK Subang. Dan besar diharapan saya dan seluruh ahli keluarga supaya beliau akan berusaha sungguh-sungguh dan berjaya dia akan datang masa akan datang. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, cikgu. Kalau kita tengok bunga ni pun kita rasa tenang je, cikgu kan? Ya, betul. Tenang je tengok bunga. Yelah, cikgu. Sebab Allah suka kepada kecantikan. Jadi, maknanya suatu perkara yang Allah suka ni, maknanya semuanya tenang je, cikgu kan? Ya. Okey, baik. Kita nak tanya murid kita boleh, cikgu? Boleh. Nak tanya murid kita. Siapa ya? Kita nak tanya Natasha. Okey, Natasha suka bunga apa, Natasha? Natasha suka bunga apa? Natasha Sofia. Okey. Bunga ros. Bunga ros. Nanti saya bawakan ke rumah eh. Okey cikgu. Baik. Cikgu, apa kata kita nak tanya lagi soalan-soalan yang mungkin susah lagi cikgu kepada murid-murid kita ni supaya kita nak tingkatkan kefahaman kita dalam subjek kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, kita sambung seterusnya dengan contoh yang ketujuh. Okey, contoh yang ketujuh ini, pelajar perlu tandakan, tandakan right bagi contoh tanaman semusim yang betul dan tandakan pangkah untuk yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Jadi, dekat sini pelajar perlu tahulah apakah ciri-ciri tanaman semusim. Apa maksud dia cikgu ya? Tanaman semusim ni maksud dia adalah tanaman yang hidup dalam jangka masa yang singkat. Oh. Jadi maknanya kebanyakannya dia akan mati selepas berbunga. Oh, dia ikut musim lah cikgu ya? Ya, betul. Oh, jadi okay. Kalau tengok dekat sini bunga mana yang I merasa tanaman semusim? Saya rasa cikgu bunga ros Jepun cikgu. Bunga ros Jepun. Saya cubalah cikgu. Confirm. Nanti kita tanya pelajar, betul ke tidak? Sebab Jepun dia ada banyak musim cikgu. Okey, kita tanya pelajar, betul ke tidak? Kita nak tanya murid-murid kita. Kita tanya apa? Azwa? Ya, saya. Pokok zinnia SPP, iaitu bunga zinnia. Tanaman musim. Okey, betul. Pol tulaka SPP. Bunga ros Jepun bukan tanaman semusim. Ya, bukan. Cupia okay. SPP, bunga seribu bintang, bukan tanaman semusim. Ya, betul. Last, Helianthus SPP, bunga matahari, tanaman semusim. Oh, ya. Okey, cikgu. Okay. Terima kasih kepada Fitri Azwa. Dia tolong selamatkan saya, cikgu. Ya. Okey, sebab kalau kita tengok ros Jepun ni sebenarnya pokok yang banyak orang tanam sekarang ni dekat depan rumah yang dia berbunga pukul 10 pagi tu, kan? Oh. Jadi, lepas bunga dia kembang, dia tak mati lagi. Uh-huh. Jadi, dia bukan tumbuhan semusim. Okey. Tapi kalau bunga matahari ni, kan? Dia dah habis berbunga tu nanti pokok dia akan mati. Dia, lepas tu kita ambil biji benih yang dihasilkan tu untuk tanam semula. Mendapatkan pokok yang baru. Okey, jadi 4 markah untuk siapa tadi? Azwa. Untuk Azwa. Okay. Kemudian kita tengok contoh yang ke-8. Okey, dekat sini dia berikan maklumat tentang struktur asas dalam nursery. Tadi ada berapa tadi struktur asas dalam nursery? Ada 5 cikgu. 6. Oh, ada 6. Ada 6. Jadi dekat sini dia bagi 3. Okey, jadi pilih dan tulis semula struktur mengikut fungsi yang betul pada ruang jawapan. Dia dah bagi fungsi. Pelajar boleh cuba jawablah. Kak Aiman nak jawab? Saya cuba yang pertama cikgu. Okey. Menempatkan sementara anak benih yang bercambah. Saya cuba cikgu. Ya, boleh. Tempat pembiakan cikgu. Tempat pembiakan. Pembiakan.
Dia sementara, anak benih yang dah bercambah. Okey, saya tukar jawapan cikgu. Ya, boleh. Rumah tumbuhan. Okey, betul. Betul. Okay? Betul. Jawapan dia adalah rumah pembiakan. Tumbuhan. Tempat betul, pembiakan. Ah, betul. Bagus Aiman, pandai dah. Okey. Kemudian kita tengok ruang terbuka untuk proses pendedahan anak pokok kepada cahaya matahari. Ini kita nak tanya Hafizul lah. Hafizul okay, mesti Hafizul pandai punya jawab ni. Hafizul, silakan. Tempat pengerasan. Betul ya. Sebab tempat pengerasan ni maknanya sebelum kita pasarkan tu, kita letakkan dulu pokok-pokok tadi di bawah cahaya matahari. Okey, kemudian yang terakhir ni. Okey. Hafizul, satu lagi. Rumah tumbuhan. Okey, jadi rumah tumbuhan adalah tempat untuk menempatkan tumbuhan yang tidak boleh terdedah kepada cahaya matahari. Dia ada setengah pokok boleh terdedah juga kan? Ya, betul. Setengah tu perlu di tempat yang redup. Jadi dekat rumah tumbuhan tu pun ada tempat yang dia punya peratus teduhan dia tu 50%, 70%, 90%. Jadi kita letakkan pokok yang kurang cahaya matahari tu pada yang lebih dia punya teduhan tadi. Okey. Dan saya nak tanya cikgu lah. Ada setengah pokok ni ada yang perlu air banyak dan ada setengah pokok ni air sikit je cikgu. Ya, adakah? Betul. Macam pokok ni yang dekat depan Aiman tu, pokok ni dia perlukan air kurang. Jadi kita tak perlu siram dia hari-hari. Kita siram dia dua hari sekali ke macam tu. Bilalah cikgu. Saya kalau nampak pokok je mesti banjir je cikgu. Dia kita kena tengok juga dia punya keperluan dia. Okey, silakan cikgu seterusnya. Okey, seterusnya kita tengok contoh ke-9. Sama juga maklumat telah diberi. Maklumat berkenaan dengan kategori tanda keselamatan di nursery dan tapak lanskap. Ada 3 maklumat yang dia dah bagi ni. Tanda larangan. Tadi dah sebut kan? Betul. Tanda amaran tindakan mandatory. Dan juga tanda amaran keselamatan kebakaran. Jadi pelajar perlu pilih dan tulis semula kategori berikut mengikut simbol tanda keselamatan yang betul pada ruang jawapan. Baik. Jadi dekat ruang jawapan dia dah bagi simbol keselamatan tadi. Ingat lagi tak? Okey. Aiman nak jawab ke nak bagi pelajar ni? Kita bagi chance lah. Asyik saya je jawab juga. Asyik betul je. Okey. Apa ni? Siapa? Natasha Sofia. Natasha boleh jawab? Boleh. Okey. Okey, kalau warna biru ni. Warna biru ni apa? Tanda amaran tindakan mandatory. Ya, betul. Sebab wajib patuhi. Ya. Pakai skrip mata kena pakailah. Jadi, tindakan mandatory. Okey, yang ni kalau ada tanda palang ni? Tanda larangan. Ya, betul. Tanda larangan. Okey, ni kalau ada ni, tanda apa ni? Tanda amaran keselamatan kebakaran. Okey, betul. Bagus, Natasha. So, dapat 3 markah. Okey, seterusnya contoh ke-10. Dekat sini dia bagi 3 contoh tumbuhan hiasan berlabel A, B dan C. Kemudian dia bagi nama tumbuhan. Pelajar perlu pilih dan tulis A, B, C je dalam ni. Okey, mengikut tu. Nama. Mengikut nama tumbuhan yang dia bagilah. Baik, cikgu. Aiman je lah jawabkan. Saya nak jawab bunga juga. Bunga kertas yang mana? Bunga kertas cikgu yang B, cikgu. Okey, bagus Aiman. Bunga kertas. Okey, pokok hati-hati yang mana? Aduh, jadi saya tak pastilah cikgu. Saya cuba laksi lah cikgu. Bagus Aiman, pokok hati-hati ni dia ada apa daun dia pelbagai warna. Okey. Kemudian macam kita cikgu Jadi tinggal satu lagi A lah jawapan dia kan. Betul cikgu. Pokok lidah jin. Lidah jin. Okey. Kemudian kita tengok contoh yang ke-11. Okey, maklumat di bawah ialah tindakan yang perlu diambil apabila berlaku kemalangan patah tangan atau kaki di nursery dan tapak lanskap. Jadi ada 4 tindakan dekat sini, dia dah labelkan A, B, C, D. Okey, kita tengok dia punya soalan. Pilih dan tuliskan A, B, C dan D bagi tindakan yang perlu diambil mengikut urutan. Okey. Jadi bila mengikut urutan, kita tengoklah dekat sini. Okey, yang mana yang perlu diambil dulu? Kalau bab ni cikgu, saya rasa macam Wafi dia pandai cikgu. Cuba Wafi. Sebab dia hero cikgu, dia tahu nak settle macam mana. Silakan Wafi. Pilih dan susun ikut urutan. Kena susun ikut urutan ni. Mula-mula apa yang kena buat dulu? Dah on dah mikrofonnya. Okey. Boleh Wafi? Angka 1, C. Jangan gerakkan bahagian. Okey, betul. First kali jangan gerakkan bahagian yang patah. Kemudian? Baik, seterusnya. Yang kedua? Langkah kedua, D. D. Okey, rawat dan hentikan pendarahan jika ada. Yang kedua. Okey, kemudian yang ketiga?
ketiga mana Wafi? Ketiga A. A ya? Okey, yang ketiga A, maknanya letak kain bersih pada luka. Kemudian yang keempat B lah. Maknanya kita sokong bahagian patah dengan kayu ataupun kertas tebal. Bagus Wafi. Oh, bila sebab kita dia biasa jadi hero je. Bila kita dah letak nombor ni, ya. Kita transferlah jawapan dia tadi. Mana? Ke kotak tadi. D, A, B. Okey, kita tukar. Tulis dalam jawapan ni. Okey. Jawapan dia langkah pertama tadi C. Langkah kedua ialah D. A. Langkah ketiga ialah A. Dan langkah keempat ialah B. Okey. Ini di antara bentuk-bentuk soalan yang terdapat di dalam peperiksaan, cikgu. Ya, betul. Baik, cikgu. Sebelum kita habis, cikgu, mungkin cikgu boleh bagi nasihat sikit kepada murid-murid kita. Orang kata, jomlah ambil subjek ni. Orang kata boleh dapat A punya. Silakan, cikgu. Okey. Jadi, secara rumusanlah. Okey. Untuk subjek ni, pelajar cuma perlu ingat apa. Okey. Pelajar perlu kuasai apa yang mereka pelajari tadi. Okey, standard kandungan yang pertama, pengenalan kepada lanskap, poin-poin dia tadi ingat balik, lanskap, jenis tumbuhan dan pelanskapan. Okey. Mm-hmm. Kemudian standard kandungan yang kedua tadi, pengenalan kepada nursery, poin dia nursery, serta asas nursery dan rumah tumbuhan. Mm-hmm. Kemudian standard kandungan yang ketiga tadi, amalan keselamatan di nursery dan tapak lanskap. Poin pertama, jenis kemalangan, alat penderungan dan juga tanda keselamatan. Jadi cikgu harap nanti insya-Allah pelajar boleh berjaya dan dapat keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021. Okey, terima kasih cikgu. Bunga mawar, bunga matahari, ada rezeki. Kita jumpa lagi cikgu ya. InsyaAllah. Okey, dan terima kasih juga kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini dari Sekolah Menengah Kebangsaan Subang, Selangor. Cikgu, nanti kita boleh letak bunga banyak-banyak dekat rumah kita, boleh nampak cantik, betul cikgu ya? Ya, betul. Okey, saya Iman Sufian. Berakhir di Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Bye-bye sikit, murid-murid. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KPM